Learn to read for beginners. Og. Og. D. Og. D. Og. Dog. L. Og. L. Og. Log. Og. Og. Folk. Fog. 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 Oh. Pop. Ch. Oh. Ch. Pop. Chop. Drop. Shh. Oh. Shh. Oh. Shop. Oh. T. Ot. Oh. Hot. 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 Slot. Hot. Hot. Pot. Lock. K. L. O. K. K. L. O. K. Clock. B. L. O. K. B. L. O. K. Block. R. Ok. Ok. Rock. Ps. Ok. Ps. Ok. Ps. Ok. Ps. O. E. Oi. Oi. Ooh. Oi. Ooh. Oil. B. Oi. Ooh. B. Oi. Ooh. Boil. K. Oi. Mm. K. Oi. Mm. Coin.
oi, n, y, oi, n. Join. Y, oi, point. Y, oi, point. Joined. Oi, point. Oi, point. Point. O, e, oi. B, oi. B, oi. Boy. T, oi. T, oi. Toy. Y, oi. Y, oi. Joy. Is it easy?